Baik, kita ingin terus ke negeri di bawah bayu Sabah yang jadi tumpuan ketika ini. Ketidaktentuan, adakah akan berulangnya seperti krisis perlembagaan yang berlaku di negeri Perak? Dan itu antara persoalan-persoalan besar. Dan perkembangan yang kita ketahui setakat ini, apa fakta maklumat yang kita telah pun dapat dan sulit yang berada di Sabah, ialah Presiden Parti Warisan Sabah, Datuk Seri Muhammad Syafiq Abdal, dikatakan bakal mengangkat sumpah jawatan sebagai Ketua Menteri Sabah pada malam ini. Tetapi pada masa sama, kita tahu Sabah telah pun ada ketua menterinya dan ada mesyuarat kabinet negeri telah pun berjalan. Baik, terima kasih Ashwat, dan kami kini sedang bersiaran, masih bersiaran langsung dari kediaman Presiden Warisan Datuk Seri Muhammad Syafiq bin Abdal, di mana sebentar tadi pada jam 8 beliau telah pun bergerak menuju ke Istana Negeri Sabah pada kira-kira jam 8 malam tadi dengan menaiki dua kenderaan. Beliau memakai baju Melayu hitam dan bersongkok hitam. Tetapi dalam perkembangan yang terbaru dan juga menarik juga, pada petang tadi kami menerima kenyataan rasmi Ketua Menteri Sabah Tan Sri Musa Aman yang menafikan beliau telah meletak jawatan seperti mana yang viral dalam media sosial sebelum ini. Tegasnya, beliau tidak meletak jawatan mahupun sesiapa ataupun siapa-siapa dalam Menteri Kabinet Kerajaan Negeri Sabah yang meletak jawatan. Malah beliau kata beliau baru sahaja mempengerusikan mesyuarat kabinet yang pertama selepas PRU ke-14. Dan kita melihat antara bagaimana untuk memberi penjelasan tentang ini, mungkin dalam berita seterusnya ataupun sebentar nanti kita boleh mendapatkan sedikit sebanyak info ataupun penjelasan dari pakar-pakar perundangan apa sebenarnya yang berlaku di Sabah. Adakah mungkin Sabah mempunyai dua Ketua Menteri Sabah? Mungkin itu dapat dijelaskan dalam bulletin seterusnya. Ashwat. Kita akan kembali bersama Tan Sulin untuk melihat perkembangan signifikan malam ini sama ada Datuk Seri Syafiq Abdal angkat sumpah jawatan Ketua Menteri ataupun tidak.